merupakan penulis skrip untuk siri Oh My English. Hi, Assalamualaikum and welcome back to my channel. So, in this video, it is going to be another book review dan merupakan buku Melayu fiksi diterbitkan oleh Fiksi, iaitu berjudul Suci, ditulis oleh Hadi M. Noor. Buku Suci ini merupakan buku trilogi, but this is the first book, buku yang pertama, Suci, untuk trilogi Suci. Okay, so dari tajuk ni, at first I thought like suci, which means something yang suci, something yang bersih ataupun pure, but it is not like what I thought. Sebab, okay, seperti yang anda maklum dekat sini, ada amaran untuk pembaca matang saja. Well, untuk sesiapa yang biasa dengan buku fiksi ni, kebanyakan buku yang saya pernah baca sendiri mempunyai unsur-unsur seksual ataupun lucah. But for this book, boleh kira suci sebab tidak ada unsur lucah, but just be mindful that buku ni mengandungi banyak aksi-aksi keganasan dan juga ada juga aksi-aksi pembunuhan yang bagi saya sangat ekstrim dan kejam. So, sebab itulah buku ni disarankan untuk pembaca matang saja and saya tidak galakkan untuk para remaja ataupun berusia kurang dari 18 tahun untuk membaca aksi-aksi seperti keganasan ataupun pembunuhan ekstrim. Okay, buku suci ni bergenrekan dystopia, which means that kehidupan selepas kehancuran dunia. So, dalam kisah ni, selepas pandemik yang berlaku dan tamadun manusia pun telah hancur, manusia yang survive mula untuk hidup secara berpuak-puak dan mereka mengamalkan adat resam, budaya dan juga agama mereka masing-masing. Kisah ini bermula selepas sekumpulan remaja yang berusia 17 tahun. Mereka dihantar untuk menjalani misi latihan mereka terakhir oleh Pak Hasan. Pak Hasan ini merupakan ketua kampung ataupun penyebar agama kuasa suci alam. So, selepas berlatih selama 5 tahun, setiap orang remaja ini akan dihantar keluar ke kampung dan menjaga balai-balai yang telah ditempatkan untuk mereka. So, tugas mereka senang saja. Mereka hanya perlu menjaga kawasan tersebut, menjaga balai tersebut dan menyampaikan sebarang kecemasan ataupun berita penting kepada kampung Pak Hasan melalui isyarat-isyarat tertentu. Okay, so sebelum saya pergi dengan lebih lanjut berkenaan plot dalam kisah ni, saya nak memperkenalkan beberapa orang watak utama dalam kisah ni, iaitu Adan, Im, Erina dan juga Shikin. Dan terdapat juga watak-watak yang lain yang akan saya ceritakan kemudian. So, bermula dengan Adan. Adan merupakan seorang remaja lelaki yang agak pendiam dan dia sangat gemar untuk membaca buku. Boleh dikatakan dia seorang yang introvert dan walaupun mereka semua telah dilatih oleh Pak Hasan, tetapi Adan tidaklah begitu pandai dalam seni mempertahankan diri dan dia tidak pandai untuk memburu. Berbeza pula dengan sahabat baik kepada Adan, iaitu Im. Im seorang yang hebat, extrovert dan juga happy-go-lucky dan dia sangat berani dalam berlawan. Dan itu membuatkan mereka menjadi satu pasangan sahabat yang sangat sesuai. Okay, so move on to Erina dan juga Shikin. Shikin juga sama seperti Im, dia agak tangkas dan juga berani. Erina pula seorang yang cepat dan juga hebat dalam berlawan. Walaupun Adan suka kepada Erina, tetapi dia tidak berani untuk meluahkan perasaan suka dia tu. Lagipun Erina mempunyai cerita bahawa sebenarnya Erina sudah pun pernah untuk menjadi calon isteri kepada senior mereka yang dahulu, iaitu bernama Abang Yusof. Tetapi selepas Abang Yusof telah dihantar ke latihan yang terakhir, dia telah hilang dan orang pun menyangkakan bahawa Abang Yusof ni telah pun mati. So, back to the topic. So, selepas mereka semua dihantar ke balai masing-masing untuk menjaga kawasan masing-masing pun, Adan dan juga Im yang mengawasi
sebuah balai di hujung di bawah jagaan senior mereka yang bernama Ghani, dan mereka mendapati bahawa Ghani tidak berada dalam balai tersebut dan dia telah hilang selama beberapa hari sejak Im dan juga Adan menjaga balai tersebut. So, selepas mereka selidiki dan selepas mereka mencari Ghani yang hilang, rupanya Ghani telah berubah menjadi makhluk, telah dijangkiti dan berubah menjadi makhluk. So, nak tak nak, diorang pun membunuh Ghani, iaitu senior mereka sendiri dan juga merupakan orang mereka sendiri. Dan selepas kejadian tersebut, dan tidak lama kemudian, Im, Adan, Erina dan Shikin mendapati bahawa kawasan kampung Pak Hasan ataupun semua orang kampung di tempat mereka telah pun dimusnahkan oleh satu puak yang dikenali sebagai puak orang mata. Pak Hasan dibunuh oleh puak orang mata. So, tinggal mereka berempat, orang remaja, mereka harus menghadapi ancaman puak orang mata dan juga makhluk yang berkeliaran di dunia tersebut. So, dalam pertempuran mereka dengan orang mata, Erina telah diculik, Shikin pula telah mati dibunuh dan tinggal Adan dan juga Im. So, persoalannya adalah adakah Adan dan Im dapat survive berhadapan dengan ancaman daripada puak orang mata dan juga makhluk yang mengganas. Makhluk ni merupakan seumpama zombie yang dijangkiti, dan selepas mereka dijangkiti, badan mereka akan ditumbuhi dengan tumbuhan ataupun lumut yang agak memualkan. So, selepas kematian Pak Hasan, hanya tinggal Adan dan juga Im yang bertanggungjawab untuk menyebarkan lagi ajaran kuasa suci alam yang bagi mereka merupakan ajaran yang paling benar di dunia itu. So, misi mereka adalah untuk mencari Erina dan menyelamatkan dia daripada kepungan puak orang mata. So, persoalan yang kedua, adakah mereka berjaya untuk menyelamatkan Erina di bawah pengawasan puak-puak orang mata tersebut? So, dari kisah ni kita tahu bahawa puak orang mata merupakan satu puak yang sangat mengganas. Mereka bukan sahaja memusnahkan perkampungan Pak Hasan ataupun ajaran kuasa suci alam, tetapi mereka juga cuba untuk menawan seluruh dunia ataupun seluruh manusia yang survive selepas pandemik itu untuk mereka semua menerima ajaran mereka, iaitu kepercayaan terhadap Tuhan mereka, iaitu mata yang satu. So, selepas kemusnahan kampung Pak Hasan, target mereka selepas itu adalah perkampungan Islam, satu perkampungan Islam yang kecil di bawah jagaan Tuan Idris. So, persoalannya, bagaimanakah orang-orang Islam di perkampungan tersebut menghadapi ancaman dari puak orang mata yang telah pun mengepung mereka di setiap penjuru? So, klimaks dalam kisah ni adalah semasa pertembungan antara Erina dan juga Adan ketika puak orang mata datang untuk menyerang perkampungan Islam yang merupakan tempat di mana Adan sedang mendapatkan perlindungan. Persoalannya adalah apakah yang akan dilakukan oleh Erina dan juga Adan, dan apakah pengakhiran untuk mereka berdua? Is it happy ending or the other way round? Okay, so boleh saya simpulkan cerita ni dalam beberapa bentuk pengajaran. So, pengajaran yang pertama sekali yang saya nak tekankan adalah sebagai manusia yang hidup secara bermasyarakat, yang mengamalkan pelbagai agama dan mempunyai berbeza adat resam dan juga budaya, kita haruslah saling menghormati antara satu sama lain. Kita harus menghormati agama ataupun budaya dan juga adat resam orang lain yang mungkin berbeza dengan kepercayaan kita, sebab apabila kita terlalu taksub dengan ajaran agama kita pegang, itu akan menyebabkan kehancuran dunia dan bukannya akan meningkatkan lagi tamadun manusia ataupun moral value masyarakat di dunia. Seperti Tuan Idris yang merupakan ketua kepada perkampungan Islam, dia menekankan bahawa dia tidak mahu sebarang peperangan selagi
kawasan perkampungan mereka tidak diserang oleh mana-mana puak yang lain. Dan sebaliknya pula, buat puak orang mata, mereka sangat ganas dan mereka terlalu taksub dengan kepercayaan mereka terhadap Tuhan mereka, iaitu mata yang satu, sehingga mereka cuba untuk menghapuskan ataupun membuat penyucian, membunuh ataupun membersihkan dunia itu daripada ajaran-ajaran agama yang lain. Dan seperti yang kita tahu, sekarang mereka sedang memburu perkampungan Islam dan cuba untuk memusnahkan pula ajaran agama Islam. Dan pengajaran yang kedua yang saya ingin tekankan pula adalah berkaitan dengan trauma. So, sebagai orang remaja, mereka akan mudah terkesan dengan perubahan-perubahan di persekitaran mereka. Seperti Adan, pada usia dia yang baru 17 tahun, dia harus hadapi bukan saja ancaman daripada puak orang mata, ancaman bahaya yang fizikal, tetapi dia juga harus menghadapi bebanan mental yang sangat kuat apabila mendapati bahawa dia kehilangan keluarga dan juga sahabat-sahabat baiknya. So, itu akan memberikan satu kesan trauma kepada Adan. Dan selain itu, ada juga seorang watak yang diceritakan dalam kisah ini, iaitu Koi. Dia, walaupun Koi bukanlah seorang yang bisu ataupun pekak, tapi sejak Adan berjumpa dengan Koi, dia tahu bahawa Koi ini seorang yang tidak pernah bercakap dan dia hanya senyum. So, itu mungkin juga kesan daripada trauma yang dihadapinya sepanjang selepas kejadian pandemik itu, selepas mereka menghadapi kehancuran tamadun manusia tersebut. So, mungkin itu kita akan tahu kisah Koi mungkin pada buku kedua ataupun buku ketiga dalam trilogi suci ini. Dan pengajaran yang ketiga yang saya boleh ulas daripada kisah suci ini adalah sebagai manusia, kita merupakan makhluk yang perlu bersosial. Dalam kisah ini, walaupun selepas kehancuran dunia, manusia masih lagi hidup secara berpuak-puak, which means that mereka tidak boleh hidup secara bersendirian dan mereka perlukan sokongan sosial ataupun mempunyai sahabat-sahabat, rakan-rakan yang mempunyai pemahaman ataupun kepercayaan yang sama dengan mereka. Dan itu sahaja ulasan buku suci buat kali ini, buku pertama trilogi suci. Dan kalau anda berminat untuk mengetahui apakah kesudahan antara Erina dan juga Adan dan siapakah yang menang dalam pertempuran antara puak orang mata dan juga orang Islam, anda bolehlah dapatkan buku ini secara fizikal. Saya telah letakkan maklumat pembelian di description video di bawah, so anda boleh klik link yang disertakan. Dan untuk makluman anda, video ini merupakan hasil kerjasama BookTubeMy dan juga Fiksi. So, thank you to Fiksi for this collaboration. Dan selain itu, kalau anda berminat untuk menonton ulasan-ulasan buku suci daripada booktuber-booktuber yang lain, anda juga boleh klik link-link YouTube channel yang telah saya sertakan di bawah. So, that's all from me. If you like this video, give a thumbs up and also subscribe to my channel and turn on the notification bell to get a notification when a new video comes up.